inilah ladang geledek terbesar di Terengganu. Ladang geledek 75 ekar ni baru saja beroperasi bulan April lepas. 70 ekar di Kampung Banggol dan 5 ekar lagi di Kampung Saujana di Setiau Terengganu. Jadi dah 75 orang peserta daripada golongan B40 dan juga miskin dah pun sertai untuk uruskan ladang geledek ni. Pada bulan April lepas, peserta dah pun mulakan pilot test dengan 1 ekar ni je. Dan sekarang kita tengah usahakan 45 ekar. InsyaAllah tahun depan kita akan usahakan 75 ekar. Dan Alhamdulillah, dengan 1 ekar ladang geledek ni, kita dapat hasilkan 2.8 tan geledek, iaitu bersamaan dengan RM7,000. Ni baru 1 ekar. Bayangkan 75 ekar kita boleh dapat lebih daripada RM500,000. Jadi geledek yang dituai ini akan dijual kepada farmer, PADC, pemborong dan juga penjual tempatan. Kalau korang pergi Maha baru-baru ni, ha, dari sinilah geledek ni datang. Geledek ni dijual pada harga RM2 ke RM3 sekilo mengikut pada grade geledek tersebut. Tanam geledek ni lagi senang daripada tanam cili ataupun terung. Peserta tak perlu pantau keadaan pokok sangat. Dan peserta hanya perlu membenih, memastikan ladang dalam keadaan bersih dan juga membaja dan menuai. Siram pokok pun automatik. Menuai pun tak adalah pakai tangan sangat. Pakai traktor je. Mudah kan? Jadi sekarang peserta hanya bekerja sebagai part-time sahaja kerana mereka juga mempunyai kerja full-time di ladang lain. Dan jika mereka bekerja sebagai full-time, mereka boleh dapat lebih daripada RM2,000 sebulan. Ha, yang ni belum kira bonus lagi tau kalau hasil jualan lebih daripada target. Jadi korang rasa bagus tak kerajaan usahakan ladang yang tak digunakan untuk bantu golongan B40 dan juga miskin?